Nampak eh? Okay, so kita akan start untuk today punya unit 4 eh. Okay, unit 4, proses hidup tumbuhan. Okay, so tumbuhan, okay, dia ada tiga eh proses. Dia akan melindungi diri daripada musuh. Okay, dia akan memancarkan biji benih atau buah. Okay, dia disperse. Okay, dia akan menyuarakan diri daripada perubahan iklim atau musim. Musim hujan ke, musim sejuk ke. Okay, so daripada sini eh. Untuk melindungi diri daripada musuh, dia ada ciri khas dia. Okay, sama-sama macam nota ni dengan nota yang sebelah cikgu buka tadi sama. Okay, cuma dia ada contoh. Dia ada explanation lah untuk dekat sini kan. Okay, so first ialah ciri khas dia adalah berduri. Okay, penerangan dia adalah kalau tumbuhan yang berduri ni, durinya yang tajam akan melukakan haiwan yang cuba makan dia. Okay, contohnya pokok semalu, okay, cactus, okay. Kalau pokok semalu pun, kalau awak terkena pokok semalu pun, awak akan dapat duri-duri dia, betul tak? Okay. So if you tak perasan ke apa terpijak ke, duri dia akan terkena dekat awak lah. Okay, so avoid this pokok semalu lah. Okay, pokok semalu, tahu tak pokok semalu macam mana? Pokok semalu ni yang kita sentuh dia, dia jadi kuncup balik. Okay, tahu tak? Okay, cikgu tunjuk eh pokok semalu. Pokok semalu. Okay, this one eh, pokok semalu dia ada bunga dia juga. Okay, so macam ni eh. Dia macam ni. So once you tekan dia, okay, ataupun you sentuh dia, pijak dia ke, dia akan menguncup. Dia akan menguncup lah. Okay, that is how you know itu adalah pokok semalu. Okay. Alright, so berbulu halus. Okay, berbulu halus, dia menyebabkan kegatalan kepada musuh. Sama juga macam kita lah. Kalau kita pegang pokok buluh ke, kan? Kita akan rasa gatal-gatal kan, bulu kecil-kecil tu kan? Okay, pokok tebu, okay, pokok lalang. Okay, tahu tak buluh macam mana? Tahu tak tebu macam mana? Tahu kan? Pokok lalang. Okay, pokok lalang. Okay, macam ni eh. Pokok lalang biasanya dia ada dekat tepi-tepi apa? Sungai ke? Macam kat tempat cikgu adalah. Okay, tempat orang jaga lembu macam tu. Adalah benda ni. Okay, pokok lalang. Okay, this one is pokok lalang. So, as you can see, dia ada, okay, dia macam tu lah, dia akan menyebabkan kegatalan pada musuh dia. Okay, so far so good. Semua orang boleh dengar tak? Boleh. Okay. Okay, cikgu dengar. Alright. Okay, next. Number 3. Okay. Bergetah. Okay, getah yang melekit akan menghindarkan haiwan daripada memakannya. Okay, contoh yang bergetah ialah nangka dan kadi. Okay, kalau nangka, kalau awak buka kan, dia macam ada getah-getah dekat dia punya jackfruit eh. Cempedak also jackfruit. Okay. Sekejap. Kalau you pernah makan buah nangka tak? Okay, kita tengok gambar. Pernah kan? Okay, nangka yang selalu orang jual kat tepi jalan tu. Ya, nangka madu lah apa, kalau you pergi Cameron Highlands ke kan, tepi-tepi jalan mesti ada. Okay, this one is nangka.
Okay, nangka kalau you tengok kat tepi dia punya ni kan macam dia buka ni kan. Okay, dia ada getah dia. Sama juga macam galak keladi, mangga pun ada getah juga tapi tak macam buah nangka lah. Tu mangga hijau tu kan. Kalau you petik dia, dia akan keluar getah-getah air getah kan. Okay, so this one is nangka. Nangka dalam bahasa Inggeris is jackfruit. Sama juga dengan cempedak. Cempedak also jackfruit. Okay? You can google it. Okay, nangka keladi. Kalau kat sini dia bagi apa? Okay, sama juga eh. Dia punya contoh nangka dan keladi. Okay. Nombor 4, beracun. Okay. Racun yang racun ni dia boleh menyebabkan musuh dia. Okay, musuh tumbuhan ni lah. Sakit ataupun mati apabila makan dia. Okay. Contohnya, buah pong-pong. Okay. Cendawan dan oleander. Cendawan ni, dia tak boleh sebarang cendawan yang awak boleh makan tau. Ada cendawan yang boleh makan, ada cendawan yang beracun. Okay. Okay, kita tengok buah pong-pong macam mana. Okay, buah pompong macam ni. Okay, dia kata awas jangan terpedaya kan. Jangan terpedaya. Nampak sedap tapi apa tu? Sebenarnya beracun. Okay, nampak sedap tapi sebenarnya beracun buah pompong ni. Kita pun tak boleh makan lah. Okay, ni dia cakap kan. Dia cakap tumbuhan ini mempunyai bunga putih dan mata kuning. Okay, so sekiranya seorang termakan buahnya, okay, gejala berikut akan kelihatan. Apa gejala dia? Dia rasa loya, muntah, mengantuk. Okay, denyutan jantung jadi lemah kelihatan. Okay, menjadi lemah, keletihan. Okay. Okay, so maksudnya untuk buat berubat tak apa. Tapi kita tak boleh makan buah pompong. Okay. So next another one is pokok oleander. Okay. Kalau you google pun pokok oleander ni akan keluar pokok oleander beracun. Okay. Like this. Tapi bunga pun kita tak makan. Akan bunga kan? Okay, mungkin haiwan lain. Okay. So this one is beracun lah, tumbuhan beracun di dunia tau. Okay. Menyebabkan cirit berit, mual, sakit perut, rasa mengantuk, pening. Okay. So, ini adalah pokok yang beracun. Okay. Nombor 5, mengeluarkan bau. Okay, mengeluarkan bau yang tidak menyenangkan untuk menghindarkan haiwan daripada memakannya. Contohnya pokok tembakau, Reflexia. Another one is, cikgu tak suka bau pokok bunga tai ayam eh. Apa ni? Oh, okay. Bunga tai ayam, dia busuk kan sebenarnya? Kan? Pernah jumpa tak pokok bunga tai ayam ni? Anyone pernah tahu tak macam mana pokok bunga tai ayam ni? Okay, pokok bunga tai ayam ni, dia busuk sebenarnya. Macam gini. Macam gini. Cantik kan? Cantik tapi sebenarnya busuk. Kalau dulu pokok bunga ni, cikgu selalu jumpa dekat sekolah. Macam cikgu lah. Sekolah cikgu lah. Sekolah agama kan. Sesi petang kan. Dekat sekolah ada, dekat tepi jalan pun kadang-kadang ada je. Okay. Dia colourful. Okay. Yang ini bukan eh. Pokok dia macam ni. Dia macam macam ni lah. Pokok bunga tai ayam. Nampak tak? Dia macam ada dot tengah-tengah tu. Lepas tu ada a lot of bunga tepi-tepi dengan satu tangkai ni. Kan? Pokok dia macam ni. Ni adalah pokok bunga tai ayam.
Cantik kan? Tapi dia busuk sebenarnya. Nama pun kok bunga tak ayam kan? Okay. Okay, kita teruskan. Okay. Lepas tu, Rafflesia, you tahulah kan? Pokok Rafflesia kan? Pokok Rafflesia kat Malaysia. Rafflesia. Okay. Okay. Pokok Rafflesia. Okay, pokok bunga yang terbesar. Okay, ni busuk tau sebenarnya. Cikgu tak pernah jumpa lah. Tapi berdasarkan kajian dia sebenarnya busuk lah kan. Kalau tengok, tengok dia pokok-pokok ni pun tak cantik pun sebenarnya kan. Betul tak? Okay. So this one Rafflesia. Okay. Another one pokok tembakau. Okay, pokok tembakau ni boleh buat apa? Rokok. Okay. Daun dia lah kan. Okay. Daun dia lah. Pokok tembakau. Okay. Dia boleh buat rokok. Okay. Okay. That's it. Tu sampai berlindung daripada musuh. Okay. Kita ada pancaran biji benih atau buah. Okay. Pancaran. Maksudnya dia disperse ataupun dia dia bagi, dia melalui air untuk dia hidup lah. Contohnya pokok kelapa lah. Okay. Cara dia untuk bawa. Okay. Cara dia untuk bawa. Okay. Pancaran ialah cara untuk membawa biji benih jauh daripada induknya. Okay. Kalau induk dia macam ibu dia lah kan. Okay. Induk dia dekat situ, dia boleh tumbuh tempat lain sebenarnya. Biji dia boleh tumbuh tempat lain. Cara pancaran dikenali sebagai ejen pancaran. Okay, ejen pancaran biji benih. Okay. Sekejap. Okay. Okay, maksudnya dia dia scatter lah, dia bagi-bagilah dia punya biji ke tempat lain kan. Okay. So itu adalah ejen pencaran. First sekali melalui air. Okay. Ciri-ciri dia adalah sabut yang berongga. Lepas tu dia boleh terapung. Okay. Lapisan kulit yang kalis air. For example, kelapa. Paling senang kelapa. Okay, kelapa kalau masuk dalam air pun dia terapung kan. Okay. Kelapa, teratai dan pong-pong. Okay, pong-pong tadi kita dah tengok kan. Dia yang beracun tu. Okay. Okay, nombor dua. Melalui angin. Okay, melalui angin. Okay, ciri-ciri adalah berbulu halus, kecil dan ringan. Okay, mempunyai struktur yang bersayap. Okay, dihasilkan dalam bilangan yang banyak. Okay, maksudnya kalau dihasilkan, kalau you tengok lalang tadi, dia banyak kan, daripada bulu-bulu dia banyak kan. Okay, contoh dia adalah lalang, meranti, angsana, dandelion. Okay, dandelion cikgu, kalau awak tahu dandelion ni macam mana. Okay, pokok kapas. Okay, dandelion. Okay, macam ni. Ni pokok dandelion. Okey. Yang ni, okey. Dia nampak macam ada sayap kan? Maksudnya kalau dia terbawa oleh angin, dia boleh terbang dan dia boleh tumbuh dekat tempat lain. Tak semestinya daripada pokok dia saja. Dia boleh tumbuh tempat lain. Okey. So ni adalah dandelion. Kalau you tiup dia pun dia akan terbang. See? Nampak tak? Okey. Ini cikgu rasa semua familiar dengan ni sebab kadang-kadang dia ada dia punya gambar ni dibuat sebagai wallpaper. Cantik kan? Okay. This one is dandelion. Okay. Pokok angsana macam mana? Okay. Pokok angsana macam ni.
Okay, kalau you nampak macam ni kan, nampak tak? Dia ringan kan? Dia punya, tak nampak. Okay, this one. Kalau you nampak dekat, dekat-dekat apa? Dekat tanah ke, nampak benda bulat macam ni, macam lepen ni kan? So, dia, itu adalah pokok angsana. Okay, angsana atau pokok sena. Pokok sena nama dia. Okay? Dia dibawa oleh angin lah. Okay? Sebab dia ringan. Okay, so lagi apa? Meranti. Okay, pokok meranti. Okay, pokok meranti macam ni. Okay, nampak tak? Saya rasa ni dekat hutan-hutan ada lah. Okay, pokok meranti, kayu meranti ke kan? Okay, pokok meranti, okay, disebabkan dia ni bunga-bunga dia halus semua, dia boleh disperse. Okay, dia boleh boleh memencar ke tempat lain. Okay, itu untuk melalui angin. Melalui haiwan dan manusia. Okay, apa ciri dia adalah, first dia ada cangkuk. Okay, dia akan melekat pada bulu dan pakaian. Nombor dua, isinya boleh dia makan. Okay, dia ada dua lah. Lepas tu dia berbau dan warna dia menarik. Okay, yang boleh makan ni kita akan buang biji dia. For example, mangga, betik, tembikai. Kadang-kadang mangga pun biji dia you boleh tanam kat belakang rumah kan, for example. Okay, untuk yang mempunyai cangkuk yang melekat pada bulu dan pakaian ni, contoh dia adalah kelulut dengan kemuncup. Kemuncup ni cikgu rasa semua orang tahu. Okay, kalau you pergi dekat padang kan, padang sekolah awak ke for example, kadang-kadang dia melekat kat seluar yang macam-macam banyak tu kan, itu adalah kemuncup. Okay, kalau kelulut ni cikgu tak pasti, pokok telur kelulut. Oh, pokok kelulut macam ni ke? Oh, like this eh. Pokok kelulut. Okay, dia boleh melekat. Oh, this one dia punya daun dia melekat. Actually. Macam ni, macam ni. Pernah jumpa tak? Cik rasa ni dekat dekat-dekat semak adalah pokok kelulut ni. Okay, pokok kelulut. Okay, so betik tembikai ni mangga. Asalkan ada biji yang you buang, you makan dan you buang, you tanam. So itulah cara dia ni kan nak tumbuh kan, betul tak? Okay, last kali ialah melalui mekanisme letupan. Okay, so awak pernah jumpa, okay, mekanisme letupan ni biasanya getah, bendis, agar keembung lah. Okay, biasa cikgu dengar pokok getah dan pokok keembung. Okay, apabila matang ataupun apabila awak picit dia. Okay, tapi bukan pokok getah lah, pokok keembung. Pokok keembung macam cikgu ada tanam kat rumah. Okay, pokok keembung kalau macam picit kan, dia punya sack kan, macam dia punya kantung tu. Okay, awak picit nanti dia meletup lah, dia meletup. Okay, apabila matang, buahnya akan kering dan merekah. Okay, merekah R and dia menggulung G lah. Okay, untuk pokok getah, dia akan R lah, dia akan merekah. And then, dia punya biji-biji dia akan keluar. Pokok bendi dia akan R, pokok saga G, okay, dia akan gulung. Pokok keembung dia akan gulung. Okay, kita tengok pokok keembung dulu. Okay, so this one is pokok keembung yang biasanya ditanam di rumah lah, kampung-kampung ke
tepi-tepi. Okey, macam ni. Kalau macam ni kan? Okey. Nampak tak? Awak nampak tak yang cikgu tunjuk kat sini kan? Kat kesel cikgu ni. Okey. Ni adalah dia punya kantung. Okey, ni adalah dia punya kantung. Okey, kantung dia. Okey, kantung dia yang bentuk burjo ni lah. Okey. And bila kita picit dia, okey, bila kita picit dia, dia akan meletup. Menggulung lah, dia akan meletup. Okey. Okey, tengok video ada tak? Pokok kat imbong. Oh ni. Okey, tak apa. Nampak tak ni? Ni adalah pokok dia lah. Okey. Awak nampak tak biji-biji kat sini kan? Kalau awak picit dia ni, nanti dia keluar. Okey. Cikgu tak jumpalah. Nampak tak? Dia punya ni kan? Okay, this one. Okay, that one is pokok keembung. Okay, so kita sampai hari ini kita akan sampai sinilah pencaran, sampai proses je. Okay, mekanisme letupan. Okay, you can try to search nanti kat YouTube macam mana cara mekanisme letupan buah getah, pokok keembung, biji saga ni. Okay. Okay, last sekali dia akan menyesuaikan diri daripada perubahan iklim dan musim. Okay, back to here. Okay, tumbuhan mempunyai ciri khas. Okay, contoh ciri khas dia adalah macam pokok kaktus lah, pokok kaktus kan. Okay, mempunyai ciri khas untuk menyesuaikan diri dengan iklim dan perubahan musim. Okay, first ciri dia adalah akar yang panjang. Okay, akar yang panjang dia akan tumbuh dalam-dalam, okey, tanah. Dia akan dia akan membolehkan tumbuhan tersebut menyerap air dengan lebih baiklah. Okey, sebab akar dia panjang kan? Okey. You nak siram pokok, you tak siram kat daun dia, you siram dekat akar dia. Okey. Contoh dia pokok kaktus. Okey. Nombor dua. Pokok kaktus ni ada akar yang panjang untuk membolehkan dia cari air lah. Okey. Cari air. Okey, nombor dua, batang yang menyimpan air. Okey, dia membolehkan tumbuhan terus hidup walaupun dalam musim kemarau atau melampau. Okey, pokok kaktus lagi sekali for example dan pokok pisang. Kalau pokok pisang, macam kalau you terkenakan pisau ke apa kan kat pokok pisang kan, dia akan keluar macam air-air kan. Itulah air yang dia simpan actually. Okey, pokok pisang. Okey, nombor tiga, menggulungkan daun. Okey, menggulungkan daun kenapa? Untuk mengurangkan kadar kehilangan air. Okey, pokok jagung awak tahu macam mana? Pokok pisang tahu macam mana? Pokok tomato tahu tak macam mana? Okey, pokok tomato eh. So awak beli je tomato kan? Kita tengok pokok tomato pula macam mana. Pokok tomato macam ni. Okay, pokok tomato dia tanam dekat kebun lah biasanya, betul tak? Okay, this one pokok tomato like this. So dia dekat dalam dia dalam satu tangkai ada banyak pokok. Banyak buah dia. Okay, ini adalah pokok tomato. Macam ni lah pokok tomato. Okay. Macam mana pokok kunyit? Tahu tak kunyit macam mana? Pokok kunyit. Awak tahu serbuk kunyit kan? Okay, ni pokok kunyit. Nampak tak? Biasanya dekat kampung ada jual, kampung ada tanam. Ni kunyit hidup lah.
kunyit serbuk tu yang awak biasa buat ayam goreng kan? Okey, daun dia boleh buat apa? Tak siap cikgu, daun dia eh. Daun pokok kunyit. Cikgu tak sure lah tapi tak apa. Cikgu tak nak cakap sebab cikgu tak pasti. Okey, kita teruskan. Nombor empat. Okey, nombor empat dia akan menggugurkan daun especially masa musim kering atau kemarau. Okey, untuk mengelakkan kehilangan banyak air. Contohnya pokok getah. Ini ini adalah example yang paling common lah pokok getah eh. Okey. Pokok getah kan sama eh dia punya example. Nombor lima, daun berpecah-pecah. Okey, dapat mengurangkan rintangan angin dan mengelakkannya daripada tumbang apabila ditiup angin. Contohnya adalah pokok kelapa. Okey. Nombor enam, daun berbentuk jejarum. Okey, akan mengurangkan kehilangan air. Pokok rue lah dan pokok kaktus. Pokok roh biasa ada tanam kat Malaysia. Awak tahu pokok roh macam mana? Pokok roh ni macam pokok Christmas. Bentuk dia. Okay. Pokok roh macam ni. Okay. This one is pokok roh. Dia punya ni lah. Okay. Ni simple. This one is pokok roh. Roh. Okay. Kat rumah cikgu ada. Okay. Dia nipis kan. Okey, dia berbentuk jarum-jarum. Okey, dia akan mengurangkan kehilangan air. Okey, so untuk hari ni kita sampai situ saja. Okey. Okey. Oh, kat sini ada dia punya ni lah. Ha, nampak tak? Kat sini ada gambar. Okey. Tengok berduri. Okey, pokok kaktus macam ni, pokok mawar. Okey, pokok mawar pokok apa? Pokok mawar ialah rose. Okey, pokok mawar ialah pokok rose. Okey. Ni yang cikgu kata tadi. Mengeluarkan bau. Okey, bau yang tidak menyenangkan akan menghindarkan diri daripada musuh. Macam cikgu pun lalu dekat pokok bunga pek ayam ni pun cikgu blush tak tahu. Cikgu takkan pergi kat pokok tu walaupun pokok tu cantik. Okey, berbulu halus, buluh tebu serai. Okey, beracun, pompong. Okey, bergetah. Ladi, pokok jarak, cikgu tak tahu pokok jarak ke apa. Okey, pokok nangka. Okey, sesetengah keladi dan cendawan tidak beracun dan boleh dimakan. Betul eh? Kalau cendawan yang kala-kala ni, dia tak boleh makan lah. Okey, dia mesti beracunnya. Okey, pokok keladi yam eh. Yam ke yam ke. Okey, kan ada biasanya macam aiskrim ke, aiskrim keladi ni warna dia purple. Tapi tak sedap, tak suka pokok keladi ni. Okay, so menggugurkan daun contohnya pokok getah lah. Okay, cactus. Tengok dia punya akar dia actually so panjang kan. Dia boleh menyimpan air. Okay, membolehkan batang tebu, pisang. Okay, batang yang ada simpan air. Okay, menggulungkan daun. Okay, pokok kunyit, pokok jagung. Pokok rum. Okay. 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 Pencaran lah. Pencaran ni macam ni lah. Kita nak tengok lah yang teratai ni. Cikgu macam ada trypophobia apa. Kau tahu tak trypophobia tu apa? Tahu. Kan? Kalau macam tengok banyak-banyak lubang ke ni. Meremang pula kan? Tengok teratai ni. Gila. Kawan lah. Saya. Yeah. Kawan saya pun ada. Ada trypophobia. Ya, yeah, trypophobia ni. Tak tahulah kan, it is a thing ke tak kan. Tapi, untuk tengok benda-benda macam ni, cikgu geli lah. Okay, so buah yang membolehkan terapung ni, kelapa kan. Dia ada kalis air, okay, mempunyai rongga udara, teratai. Okay, untuk ni tadilah buah meranti tadi kan. Okay, melalui angin, lalang. Okay, ni ha, melalui mekanisme letupan.
Ah, nampak tak pokok kat embung? Just small. Kan? Small je. Tapi kalau you tekan dia, nanti dia meletup. Dia macam pek. Macam tu. Okay, buah saga ni pula. Dia punya biji kan sebenarnya. You can kumpul buah saga ni. You can kumpul. Pokok dia besar. So kalau dia dah matang kan, dia akan keluarkan biji biji saga ni lah. Cikgu dulu, cikgu tak ingat lah, tapi ada permainan yang kita main dengan buah saga. Sekejap, cikgu-cikgu, saya tengok. Permainan biji saga. Okay, nampak tak? Okay, so daripada buah saga ni ataupun buah getah lah. Okay, macam cikgu kat kampung, kat rumah nenek lah kan. Dia ada congkak. Lepas tu congkak ni kita ambil biji getah. Okay, sebab kat kampung cikgu, nenek cikgu menoreh getah. Kadang-kadang ada biji getah ni kecil-kecil-kecil. Kita buat jadi guli sebab tak ada guli kan. Mana nak beli. Okay, inilah buah saga. Macam inilah cara main dia. Okay. Like macam cepel juga. Cikgu tu tahu lah awak pernah main cepel ke tak kan? Pernah main cepel tak? Pernah. Pernah kan? Cikgu rasa cepel ni famous lah walaupun daripada dulu sampai sekarang kan? Okay, sekejap. Pernah eh? Okay, so dia lebih kurang cepel lah main dia. Cuma dia macam nak kena sentuh biji-biji tu lah. Ini cara main dia. Macam cikgu pun tak pastilah awak semua masih main ke tak kan. Dia lebih kurang sama je macam cepek. Cuma biji kecil-kecil-kecil. Okay. So kalau dia banyak-banyak macam ni kan. Sekarang ada orang jual biji benih saga 100 pieces. Wow. Okay, this one actually for biasanya orang buat main lah. Okay, yang inilah paling senang cikgu nak tunjuk cara dia nak main. Okay. Itu adalah buah saga. Okay, so melalui manusia dan haiwan. Macam tadilah kita makan and then kita tanam kat belakang. Contohnya. Okay, kita muncup kelulut. Ini kelulut actually. Kita perasan pula. Pokok kelulut. Okay, so kita dah sampai untuk part one. Okay, part one. Pencaran. Okay, so kepentingan ni kita akan sambung next week. Okay, sekarang ni tolong buka modul awak. Okay, kan tadi dah belajar ciri-ciri khas kan? Ciri-ciri khas dia ada berapa? Ada berduri, berbulu halus. Okay, this one is ciri-ciri khas. Okay, berbulu halus, bergetar, berduri, beracun. Apa lagi? Mengeluarkan bau, akar panjang, ni semua. Okay, ciri-ciri khas. Okay, so tolong buka modul awak. Buka muka surat 19. Tolong buat boleh? Okay. Nombor 1, pokok betik. Nombor 2, lalang. Nombor 3, kaktus. Nombor 4 ni, I think it's pompong. Okay, nombor 5, pokok semalu. Nombor 6, pokok keladi. Okay. Nombor 7, buluh. 8, tebu. Sugar cane. Nombor 9, jackfruit. Nangka. Okay? Okay, cuba buat. 5 minutes je. 5 minutes, okay? Cikgu, yang nombor 2 tu apa? Nombor 2. Nampak eh? Okay. Nampak? Nombor 2. Lalang.
Okay. Hmm. Teacher, yang nombor 8 tu apa? Nombor 8 tu tebu. Okay, so number one. Okay, number one, papaya kan? Okay, apa dia? Dia bergetar, kan? Betul tak? Bergetar, betik eh. Has latex. L-A-T-E-X, getar eh, latex. Okay, number dua. Number dua tadi, pokok lalang. Okay, pokok lalang. Berbulu halus. Okay. Have fine hairs. Okay. Hairs eh. Banyak eh. Dia punya bulu. Berbulu halus. Nombor tiga. Cactus lah kan. Dia berduri lah kan. Dia suruh state the special characteristic tau. Dia tak suruh namakan dia kan. Okay. So dia ada berduri. Has thorns. Okay. Nombor empat. Okay. You can write the name of the plants lah. Dekat tepi-tepi ke kat mana. Okay, you name it. Okay, you namakan dia. Okay, nombor empat ni pompong. Pokok pompong eh.
buah pompong. Okay. Dia beracun. Okay. Poisonous. Okay. Nombor lima. Semalu eh. Pokok semalu. Nombor lima dia apa? Menguncupkan daun. Okay. Pokok lima, nombor lima. Mana? Ataupun lagi satu, berduri. Okay. Either one. Okay. Has thorns or closes its leaves. Okay. Semalu eh. Nombor enam. Nombor enam ni apa? Pokok padi. Eh, pokok padi pula. Pokok keladi. Sorry eh. Pokok keladi. Okay. Pokok keladi apa? Dia beracun. Okay, beracun. Poisonous. Okay, nombor tujuh dengan lapan sama kan? Lebih kurang kan? Tahu tak? Nombor tujuh ialah pokok. Pokok buluh. Okay, pokok buluh. Okay. Nombor lapan tu tebu. Okay, apa? Apa dua-dua sama? Apa dia punya ni? Karakteristik. Okay. Nombor tujuh tu bamboo plant. Nombor lapan tu sugar cane. Okay. Nombor tujuh dan lapan dia adalah berbulu halus. Sama eh. Dua-dua sama. Berbulu halus. That is have fine hairs. Have fine hairs. Okay, dapat tak? Okay, dapat tak? Dapat eh? Okay. Adam, very good. Okay, so nombor, okay, very good. Okay. Nombor sembilan is jackfruit lah. Ataupun pokok nangka. Okay. Pokok nangka ni dia bergetar. Okay, dia bergetar. Okay, has latex. Okay. Okay, has latex. Okay, itu untuk soalan first. Okay, soalan yang pertama. A, nyatakan ciri-ciri khas. Okay, kita pergi ke bawah. Tak ada apa-apa soalan ni. Okay, buka F. Boleh tak buka? F muka surat 23. Okay, so meranti ya, Shoria ni kan, meranti. Okay, meranti, pokok, pokok lah meranti. Okay, cara pencaran dia oleh apa? Can someone tell me? Kita tengok balik. Mana meranti tadi? Okay, nampak tak? Okay, nampak tak? Okay, so meranti ni, okay, cara pencaran dia ialah melalui angin. Okay, angin lah. Wind eh, wind. Through wind. Cara pencaran dia ialah wind lah. Angin. Okay. So, apa ciri-ciri dia? Ciri-ciri biji benih ataupun buah. Okay. So, ciri-ciri dia adalah inilah tadi. Okay. Berbulu halus. Okay. Small and light. Okay, kecil dan ringan. Okay, kecil dan ringan. Small and light. Berbulu halus. Have fine hairs. Lepas tu, has a wing-like structure. Okay, mempunyai struktur bersayap. Sekejap, mana cikgu tulis ni? Has wing-like structure.
S-wing like S-T-R-U-C-E-U-R-E. S-wing like structure, okay? Nombor tiga lah mempunyai struktur bersayap, okay? You can... okay, maka dapat diterbangkan dengan jauh, okay? So, itulah dia punya ciri-ciri. Okay. So, nombor dua. Teratai, lotus. Teratai. Okay, cara pencarian teratai melalui apa? Ni eh, nampak tak ni? Cara, sebab dia kata pencarian. Okay, pencarian ni ada air, angin, manusia dan haiwan dan mekanisme letupan. Ada empat. Okay, so kalau untuk lotus ni, dia adalah air lah, betul tak? Water ratai. Okay, air that is water lah. Okay, so apa dia punya ciri-ciri dia? Sabut yang berongga. Ataupun buahnya yang berongga eh. Buahnya yang berongga. Ataupun mempunyai rongga lah. Okay. Has hollow spaces. Has hollow. H-O-L-L-O-W. Spaces lah. Hollow spaces. Sebab banyak. Lepas tu. Can float. Okay. Boleh terapung. Can float. Lepas tu nombor tiga. Lapisan kulit kalis air. Okay. Kalis air. Waterproof. Okay. Dapat tak? Okay. Nombor tiga. Okay. Semua dapat tak cikgu? Cikgu laju sikit. Kalau tak dapat beritahu. Dapat eh? Okay, nombor empat, biji getah. Okay, biji getah tadi kita tahulah kan biji getah dia guna apa? Mekanisme letupan. Kan? Mekanisme letupan. Apa dia? Explosive mechanism. Explosive lah, letup. Explosive mechanism. Okay, so apa ciri-ciri dia? Okay. Buahnya, okay, yang ni cikgu sebut eh, buahnya menjadi kering dan merekah apabila matang. Okay, buahnya menjadi kering dan merekah apabila matang. Sama lah ni, apabila matang buahnya akan kering dan merekah. Okay. Supaya, okay, buahnya menjadi kering dan merekah apabila matang. Supaya biji dalamnya tercampak jauh. Okay, dapat tak? Okay, the fruit dries up. Okay, the... fruit... dries up, okay, and ni dries up eh, dia kering lah kan, dries up and splits. And split when it matures. So that the seeds can be thrown away. Okay, the fruit dries up. Okay, when it matures, belum matang. So that is. Okay, sikit lagi. Last. Nombor empat. Okay, nombor empat is what? Papaya kan? So kalau papaya tadi,
dia melalui manusia atau haiwan. So, jawapan dia adalah melalui manusia atau haiwan lah. Okay, by humans or animals. Okay, melalui manusia dan haiwan. Okay, by humans and animals. Okay, apa buat ciri-ciri dia ni? Buahnya berwarna cerah. Lepas tu dia menarik, kan? Warna yang menarik. Isinya boleh dimakan, sedap lah kan? Okay, so yang ni cikgu tulis. Tengok sini. Okay. Okay, lagi satu mempunyai cangkuk yang akan melekat pada bulu atau pakaian. Okay, this one. Okay, buahnya berwarna cerah ni. The fruit has bright color. Okey. Jelas eh? So buahnya berwarna cerah dan menarik. Isinya pula sedap dimakan. Okey. So in English the fruit has bright and attractive color and its flesh is tasty. Sedap. Thus bad. It can be eaten lah. Bila dia sedap dia boleh dimakan lah. Okey. So kita sampai sini saja. Lepas tu kita akan masuk kepentingan ni next week. Kepentingan tumbuhan. Okay. As you can see, nampak tak berduri dia apa, air dia macam mana. Okay. Do you have any question before we end our class? Okay, so please do this as your homework eh, untuk science. Please do muka surat 20. Okay, nampak tak muka surat 20? Please do muka surat 20 as your homework. Untuk matematik tadi, muka surat 26 dan 27. Okay, boleh tak? Any question? Hantar kat cikgu. Hantar kat cikgu. Group awak ni, group. Sekejap eh, OCB form tu eh. Group yang tu kan, betul tak? Boleh juga nak hantar kat situ ataupun boleh hantar kat cikgu personal pun boleh. Cikgu ada kat dalam tu. Hantar sebelum kelas next week. Ada nombor cikgu tak? Ada eh? Okay. So boleh hantar kat cikgu lah personal eh. Ataupun kalau awak dekat group OCB form tu tu, kalau tak tahu nama cikgu, awak search ZATY. Okay?
Nama cikgu Zati.